Assalamualaikum dan salam Ibu Pertiwiku. Buletin UKAS edisi malam 30 Desember 2019 kembali bersama saya Nadia Melissa Muhammad Taufani. Bandaraya Kuching telah dimeriahkan dengan pelbagai acara muzik dan tarian sempena Fiesta Countdown 2020 yang bermula semalam. Fiesta Countdown 2020 dimulakan dengan persembahan dari Revolution Band dan Intan Baskers diikuti persembahan Air Pancut Berirama Darulhana. Meskipun keadaan cuaca yang tidak menentu, namun ia tetap tidak mematahkan semangat pengunjung untuk menyaksikan persembahan daripada barisan artis tempatan. Antara artis-artis tempatan yang beraksi ialah Aden Kundang, Rachel Tan dan Nur Farah Hanim Muhammad juga turut membuat persembahan. Sementara itu, Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, beliau bangga dengan persiapan untuk acara utama Fiesta Countdown 2020 ini. Kepada warga Kuching, mereka yang ada di lingkaran Bandaraya Kuching, datanglah ke tebingan Sungai Kuching ataupun di Kuching Waterfront pada 31 hari bulan Disember ini untuk kita menyaksikan dan memeriahkan lagi suasana dan menyambut tahun baru 2020. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas raptai Fiesta Countdown 2020 di tebingan Sungai Kuching pada Ahad. Tambahnya, sekiranya cuaca mengizinkan, beliau menjangka kira-kira 10,000 pengunjung akan membanjiri sambutan tahun baru ini. Apabila ditanya mengenai azam 2020, beliau berharap untuk melihat Sarawak aman makmur dan juga perpaduan rakyat lebih kukuh dalam usaha untuk membangunkan negeri ini ke peringkat yang lebih tinggi. Dalam pada itu, konsert Inspirasi Pertiwi pada 31 Disember 2019 bakal menampilkan artis tempatan Sarawak seperti Norman Ningkan, Firdaus, Alia Tenors, Rosiana Urai dan Max Kui. Artis-artis terkenal seperti Andy Bernardi, Judd Black Dog Bones dan juga Dayang Nur Faizah turut akan mewarnai konsert yang bakal dirasmikan oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Haji. Rakyat di negeri ini seharusnya bersatu hati dalam memastikan Sarawak terus membangun dan mencapai status maju menjelang tahun 2030. Menteri di Jabatan Ketua Menteri Integriti dan Ombudsman, Datuk Talib Zulfili berkata, setiap individu yang memiliki kebolehan perlu menyumbang tenaga dan fikiran bagi memajukan masyarakat dan negeri ini. Jelasnya, mereka perlu menolak persepsi negatif yang cuba mengganggu-gugat keharmonian dan keamanan yang dikecapi Sarawak selama ini. Beliau berkata demikian semasa Majlis Perasmian Pusatna Bekateng Teloh di Kampung Cepak Bintulu pada Ahad. Sementara itu, Talib berharap menerusi program seumpamanya, Bintulu dan Cepak khususnya akan terus berkembang maju dan penduduknya hidup harmoni. Dalam majlis itu, beliau turut melakukan pelancaran gabungan 7 JKKK terdiri daripada Kampung Cepak Hulu, Cepak Hilir, Sebuan Kecil, Sebuan Besar, Sungai Sebuan Besar, Warisan dan Kuala Segan. Penduduk kampung di kawasan Dewan Undangan Negeri Demak Laut perlu memastikan kebersihan kampung sentiasa dijaga dan dipelihara. Ahli Dewan Undangan Negeri Demak Laut Dr. Hazlan Abang Hibni berkata, ini kerana kampung yang bersih mencerminkan tindakan dan perilaku penduduknya dalam menjaga kebersihan kediaman masing-masing. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan program gotong royong di Kampung Muara Tebas. Sebelum ini, program sama telah diadakan di beberapa kampung di kawasan Dun Demak Laut sebagai mencegah penyakit berjangkit. Tambah Dr. Hazlan lagi, setiap daripada penduduk perlu memastikan kediaman mereka bebas daripada pembiakan nyamuk dan barangan yang tidak diperlukan perlu dibuang ke tempat pembuangan sampah. Sebelum mengakhiri buletin UKAS, orang ramai dijemput untuk memeriahkan Fiesta Countdown 2020 di tebingan Kuching Waterfront yang telah berlangsung sejak semalam dan jangan lupa saksikan siaran langsung kemuncak sambutan tahun 2020 pada 31 Disember di Facebook UKAS. Sekian buletin UKAS edisi malam berakhir di sini. Saya Nadia Melissa Muhammad Davani bersama kru penerbitan dapatkan berita teknis Sarawak setiap hari dengan melayari Facebook UKAS, ukas.sarawak.gov.my dan subscribe serta like saluran YouTube Buletin UKAS. Salam UKAS.